Machum. Magkira magi magkira kapi. Nasi lebih umbar ya kamu. Awo macum mai. Saya tu fati siapa tu tu pulang. Usir aku sih lama lama fok. First fight for any lucky girl, Charlie Wilkinson, Oshila La Sicilia. Kalau buat cemaku, ya kalau mak aku kamera dia lulu lulu. Ya, level saya ufa kasihin malam. Sila sila. Thank you.